Sebab bagi saya, kalau saya menang di sini, kalau orang Sungai Buloh menangkan saya di kawasan parlimen P107, Sungai Buloh is not the limit. Saya bawa orang Sungai Buloh, satu hari nanti kita pimpin negara Malaysia insyaAllah dan nampan. You support me today. Orang Sungai Buloh sokong saya hari ini insyaAllah. InsyaAllah dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, dengan sokongan daripada rakan-rakan, one day I want to lead UMNO. One day I want to be your Prime Minister untuk kita bangunkan negara ini. But I must win here first. Tak pernah saya cakap, tuan-tuan. Kalau saya cakap begitu, semua MT nak keratkan saya. But I think it's time I want to say it. Yeah. I think it's time I want to say it. Tapi bukan sekarang lah. Sekarang ni kita menang, kekanda saya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob jadi Perdana Menteri Malaysia. Saya umur 46 tahun, boleh tunggu lagi. Tapi jangan lama sangatlah. Ya? I'm ready. But saya kena buktikan di Sungai Buloh ini dulu. Kalau orang Sungai Buloh sokong saya, saya boleh maklumkan kepada orang parti, saya datang ke kandang naga 26,000 majoriti. Saya menang kerusi untuk Barisan Nasional. I want to lead the party and I want to lead the country now. Bukan main gila. Serangan bertubi-tubi daripada pakatan sejak saya diumum sebagai calon Sungai Buloh. Macam tidak ada kawasan lain. Macam Sungai Buloh inilah satu-satunya kawasan dalam pilihan raya umum ke-15 ini. Tiap-tiap hari serangan bertubi-tubi. Ada serangan kita semula isu yang lama yang saya dah jawab berulang kali dalam parlimen. Yang saya dah jawab kepada jawatan kuasa kira-kira wang negara. Mungkin akan ada serangan below the belt after this. Tetapi saya bagi tahu kepada jentera, kepada penyokong, kepada orang Sungai Buloh, kalau mereka nak serang peribadi, kalau mereka nak main politik yang keji, yang jijik, yang kotor, kita gentleman, kita menang dengan maruah di Sungai Buloh ini, tuan-tuan.